tambang bas dan kereta api untuk golongan dewasa bakal meningkat sebanyak 6% atau 10 sen bagi setiap perjalanan mulai 28 Disember ini. Demi mengurangkan kesan kenaikan tersebut, pihak berkuasa bakal mengagihkan dana tambahan 250 juta dolar bagi melindungi para penumpang daripada beban kenaikan tambang yang meningkat untuk 3 tahun berturut-turut. Jumlah ini adalah tambahan kepada subsidi tahunan sebanyak 2 bilion dolar yang disediakan pemerintah bagi pengendalian khidmat bas dan kereta api. Majlis Pengangkutan Awam PTC menyatakan, penentuan formula tambang tahun ini sebanyak 3.3% didorong terutama sekali oleh inflasi teras dan pertumbuhan gaji pada tahun lalu, namun diimbangi oleh harga tenaga yang merosot. Ribuan pelajar juga bakal menikmati perpanjangan tambang konsesi selama 4 bulan selepas pengajian mereka tamat. Bagi membantu rakyat, baucar pengangkutan bernilai 60 dolar akan diagihkan kepada isi rumah berpendapatan rendah. Siling pendapatan untuk layak menerima baucar akan dinaikkan kepada 1800 dolar berbanding 1600 dolar sebelum ini. Langkah tersebut bakal memanfaatkan tambahan 60,000 isi rumah. Now in the face of global economic uncertainties and higher cost of living, The public transport council has kept its focus on balancing our twin mandate of ensuring that fares are affordable for all commuters while also maintaining financial sustainability of our public transport system. And we do this by ensuring that fares keep pace with cost changes but at the same time affordable for our commuters. Satu rang undang-undang baru diusulkan bagi melarang kandungan melibatkan calon pilihan raya dimanipulasi secara digital seperti menerusi penipuan deepfake. Para pakar teknologi menyifatkannya sebagai satu langkah positif. Deepfake adalah maklumat salah yang dijana menggunakan kecerdasan buatan atau AI. Jika diluluskan, calon terjejas boleh meminta pegawai pilihan raya untuk menyimak semula bahan seumpama itu yang memberi gambaran yang salah serta mengarahkan supaya tindakan lanjut diambil. Undang-undang baru yang diusulkan itu hanya berkuat kuasa semasa pilihan raya. Lebih tepat lagi, sejak hari rit pilihan raya dikeluarkan sehingga hari mengundi. Dalam sebuah pilihan raya umum, tempohnya mungkin meliputi masa sesingkat 15 hari. Jika sesebuah kandungan didapati sudah dimanipulasi, penguasa pembangunan infokom media IMDA akan mengambil tindakan lanjut. IMDA boleh mengarahkan individu atau syarikat terbabit untuk memadamkan kandungan itu dan menyekat aksesnya kepada pengguna. Sekiranya arahan itu tidak dipatuhi, pihak terbabit boleh didenda. Turuhan palsu juga boleh membawa kepada denda atau kehilangan kerusi pilihan raya. Para anggota Parlimen akan membahaskan rang undang-undang ini apabila ia dibentangkan untuk bacaan kedua di Parlimen. Sementara itu saudara Kementerian Tenaga Manusia MOM menyatakan rayuan akan dinilai berdasarkan kes demi kes bagi mereka yang tidak layak menerima bantuan di bawah skim bantuan pencari kerja SkillsFuture. Skim tersebut menyasarkan pekerja bergaji rendah atau pertengahan yang diberhentikan kerja dan membawa pulang sehingga 5000 dolar sebulan sebelum ini. Individu yang menganggur bukan dengan sukarela umpamanya kerana diberhentikan kerja boleh menerima sehingga $6,000 sepanjang tempoh enam bulan sementara mereka mencari pekerjaan baharu. Menteri Tenaga Manusia Tan Si Ling menjelaskan penduduk tetap PR juga boleh meraih manfaat skim tersebut seperti mana mereka layak untuk program-program mencari kerja yang lain. Ini termasuk khidmat pemadanan dan peralihan kerjaya di bawah program kendalian tenaga kerja Singapura WSG. Today, about close to 60% of workers get back into a job within six months of being involuntarily unemployed. With the scheme, we believe that an even higher proportion of workers will be able to benefit and get back into a good job faster. Turut dibentangkan di Parlimen hari ini, hasrat meminda undang-undang untuk memberi penduduk rebat cukai pendapatan peribadi sebanyak 50% dihadkan kepada 200 dolar. Ini demi mengurangkan beban kewangan susuli kos yang meningkat. Had pendapatan tahunan bagi rebat terkait tanggungan juga akan dinaikkan dari 4000 dolar kepada 8000 dolar. Selain itu, syarikat yang layak juga akan menerima rebat cukai pendapatan korporat sehingga $40,000 dolar. Jika diluluskan, rebat bagi kedua-dua cukai akan diberi untuk tahun keuangan 2024. Sedang rebat terkait tanggungan pula mula berlaku untuk tahun keuangan 2025. Sejak 2022, sekitar 30 pelawat tidak dibenarkan masuk ke Singapura setiap bulan walaupun mereka memegang pasport yang sah. Ini kerana identiti mereka berbeza dengan rekod pangkalan data negara. Menteri Ehwal Dalam Negeri K. Shanmugam mendedahkan kira-kira 2,500 pelawat tidak dibenar masuk setiap bulan atas pelbagai sebab. Beliau berkongsi demikian semasa menjawab pertanyaan di Parlimen berkaitan pendakwa berfahaman pelampau asal Bangladesh yang masuk ke sini bulan lalu dan menyampaikan khutbah kepada para pekerja hijrahan di dormitori tanpa izin. Amir Hamzah memang berada dalam senarai pemantauan negara. Pun begitu, dia masuk ke Singapura bulan lalu menggunakan pasport dengan nama yang berbeza daripada yang tercatat dalam pangkalan data negara. Biometrik Amir Hamzah tidak dikesan oleh sistem kerana dia belum pernah melawat Singapura sebelum ini. Encik Shanmugam menegaskan jika pendakwa itu cuba lagi untuk masuk ke Singapura dia akan dikesan kira-kira pasport atau nama yang digunakan kerana rekod biometriknya sudah ada di dalam sistem. We have to develop a framework for picking up some people of concern while allowing the vast majority to clear as quickly as possible. You need to strike a balance between security and facilitation. At our borders, it is not possible nor practicable to subject every visitor, obviously, to stringent, detailed checks and interviews. And uh, no country has a comprehensive database of every criminal or person of security concern you know, across the world. Certainly, Singapore does not have such a database. Selamat bertemu kembali. Saudara, menurut Kementerian Kesihatan MOH, memandangkan MPOX mempunyai tempoh inkubasi yang lama iaitu sehingga 21 hari tidak sesuai untuk mengenal pasti dan mengasingkan individu di sempadan negara. Tambah MOH, ramai yang mungkin sudah melepasi pusat-pusat pemeriksaan sebelum gejala-gejala menjadi ketara. Oleh itu, Menteri Kesihatan Ong Ye Kang berkata buat masa ini membuat perbandingan dengan COVID-19 tidak begitu tepat. Our memory is always the last crisis, and our memory is COVID. In this case, it doesn't look like a virus that exhibits those characteristics, which means even if you're incubating, even if you infect someone, it's through very close physical contact. And in Africa, those tend to be their family members, immediate family members that spend a lot of time with you, with physical skin to skin touch and physical contact, living together in the same household. Sebuah unit baharu masyarakat yang boleh menegakkan penguatkuasaan merupakan sebahagian daripada rang undang-undang yang dibentangkan di Parlimen hari ini. Ia bertujuan untuk menangani kes-kes pertikaian sangat teruk di antara jiran. Jika diluluskan, rang undang-undang ini juga akan memberi pihak HDB kuasa untuk mengambil alih flat sebagai langkah terakhir. Unit hubungan masyarakat atau CRU ini akan menyiasat dan mengambil tindakan bagi kes-kes yang sangat teruk seperti bunyi bising. Selain itu, pusat pengantaraan masyarakat CMC juga boleh mewajibkan penduduk yang terlibat untuk menghadiri sesi pengantaraan. Sebelum ini ia hanya secara sukarela. Namun, Tribunal Huraian Pertikaian Masyarakat kekal sebagai langkah terakhir bagi pertikaian yang tidak dapat diselesaikan walaupun terdapat campur tangan lebih awal. Satu program baru STEAM Unity menghimpunkan pelajar sekolah menengah dan pengajian tinggi untuk mereka huraian bagi masyarakat dengan bantuan bidang sains, teknologi, kejuruteraan, seni dan matematik. Program Anjuran Universiti Teknologi dan Reka Bentuk Singapura SUTD akan menyediakan pengalaman secara langsung bagi pelajar sedang mereka bekerja rapat dengan agensi-agensi masyarakat untuk menangani masalah sebenar kehidupan. Selepas membentangkan idea mereka, kumpulan pelajar ini kemudian berpeluang mengembangkan huraian mereka dengan rakan kongsi industri sebelum pelaksanaannya. Semasa melancarkan program itu siang tadi, Timbalan Perdana Menteri Heng Swee Kiat berkata, amat penting bagi pelajar hari ini untuk memupuk minat dalam bidang sains dan teknologi. I would say at the minimum, on top of our basic literacy and numeracy, there must be basic scientific literacy. Particularly as we are encouraging students to pursue independent thinking, but independent thinking and collaboration are not opposites. So by developing the habits and skills of collaboration among our students, you'll help them succeed later in life. Pope Yang bermula Rabu sehingga Jumaat Ini termasuk mengerahkan pegawai polis untuk memastikan keselamatan tempat-tempat yang bakal dikunjungi Pope semasa berada di Singapura. Beberapa jalan raya bakal ditutup di sekitar negara dan orang ramai harus jangkakan kesesakan lalu lintas. Mereka juga dinasihatkan untuk menggunakan pengangkutan awam ke tempat-tempat tersebut kerana hanya kenderaan yang dibenarkan sahaja yang boleh masuk ke tempat-tempat sedemikian. Mulai Rabu malam hingga Hamis malam, jalan-jalan di sekitar Pusat Kebudayaan Universiti akan ditutup kepada pemandu iaitu Cambridge Crescent, Engineering Drive 1, Conservatory Drive dan Estate Office Drive. Bagi memudahkan upacara sambutan Pope Francis di bangunan Parlimen, Parlimen Place berhampiran Padang akan ditutup kepada orang ramai dari 7.30 pagi hingga 12.30 hari pada hari Khamis. Zon udara terhad dengan radius 1 km juga akan ditubuhkan buat sementara di atas UCC dan Hub Sukan Singapura pada hari Khamis bagi melarang aktiviti drone atau pesawat lain. Hubungan cemerlang antara Singapura dengan China adalah satu titik terang dalam dunia yang kian tidak menentu. Menteri Ehwal Luar Dr. Vivian Balakrishnan berkata demikian semasa bertemu rakan sejawatannya dari China, Wang Yi, di Beijing. Dr. Balakrishnan sedang melakukan lawatan selama dua hari ke China yang berakhir hari ini. Menyifatkan Encik Wang seorang sahabat yang akrab, Dr. Balakrishnan akur bahawa Singapura dan China meningkatkan hubungan dua hala tahun lalu semasa Perdana Menteri ketika itu Encik Lee Hsien Loong melakukan lawatan ke China. Ini mencerminkan hubungan sangat rapat dan unik yang terjalin sekian lama antara kedua-dua negara. Walaupun Singapura dan China bakal meraihkan jalinan hubungan diplomatik selama 35 tahun pada 2025 nanti, Dr. Balakrishnan menekankan bahawa hubungan itu sudah lama dibina. Para pemimpin perintis mendirikan asas bagi hubungan yang kukuh dan konstruktif. Tambah Dr. Balakrishnan, Perdana Menteri Lawrence Wong juga komited untuk mengukuhkan lagi hubungan ini. Dan Singapura mengalu-alukan rencana kunjungan timbalan Perdana Menteri China Ting Xue Xiang ke Singapura bagi mempengerusikan majlis bersama bagi kerjasama dua hala JCBC. Ia adalah forum tahunan peringkat tertinggi antara kedua-dua pihak. This will be the 20th JCBC, so it's also a very significant uh, uh, occasion to commemorate and for us to look for not just the past projects mm -hmm. which we've done together, but for new and emerging areas. Um, Singapore is a very small, tiny city state, <laughs> um, but we have been privileged. to work with China during the different phases of your development. Encik Wang pula menggariskan bagaimana lanskap antarabangsa kini dibentuk oleh pelbagai perubahan dan ketidaktentuan. Beliau menyeru kedua-dua negara untuk mengukuhkan penyelarasan dan perhubungan sebagai dua kuasa bagi kestabilan. Beliau juga menekankan komitmen China untuk meningkatkan pembaharuan dan terus bersikap terbuka. Putra Mahkota Brunei Al-Muhtadi Billa akan melakukan lawatan rasmi ke Singapura mulai esok hingga Sabtu ini atas undangan Perdana Menteri Lawrence Wong. Beliau akan menghadiri program pemimpin muda Singapura Brunei. Semasa lawatannya, Putra Bila akan dihostkan secara berasingan oleh PM Wong, Presiden Taman Shanmugeratnam, Menteri Kanan Lee Sen Lung dan Teo Chee Hian serta menteri-menteri lain. Beliau juga akan mengunjungi beberapa tempat daya tarikan serta tapak-tapak seperti Perbandaran JTC dan Politeknik Temasek untuk membincangkan bidang-bidang kerjasama dua hala yang baharu.